kerja dengan dia orang alhamdulillah sporting dan banyak mengajar kecil, banyak dia tunjuk ajar apa benda yang kecil tak tahu dia orang bagi tahu dari segi vokal, pernafasan dan sebagainya. Tiada kembali. Okay, sebenarnya ini adalah pengalaman yang kedua. Sebab sebelum ni kecil pernah ada join juga last year buat projek muzik video untuk lagu sebelum kecil join HPL lah. Tapi bila begini sama dengan production muzik yang buatkan lagu HPL Takkan Pergi ni, Cik rasa ni satu benda yang baru. Macam orang shoot dari pagi sampai ke malam, sampai ke pagi balik. Jadi dapat banyak belajar banyak benda. Hari kami shooting, kecil dapat belajar satu benda, itu tengah putus asa. Lagu ni mengisahkan tentang cinta, of course. Confirmnya tentang cinta. Kekasihnya takkan pergi. Mungkin cinta baru datang dan dia takkan tinggalkan cinta yang baru tu. Okay, feedback untuk lagu Takkan Pergi ni dapat agak imbuhan dia agak besar juga. So orang rindu bila dah keluar tu, ramai juga yang macam menerkam lah, menerkam. Wow. Alhamdulillah so far respon semua bagus. Dia cukup baik pun bercakap benda yang sama, cakap fresh, buat muda. Kecil biasalah budak-budak kan. Jadi dia pun tak cerewet, senang nak bekerja dengan dia. Kita cakap pun dia boleh dengar, boleh ikut. Okey, pemasukan agak lain daripada orang kata konsep sama tapi banyak-banyak berdua. Kecil rasa ada speciality dia dari segi tone, teknik nyanyian, feel, deliver, cara nyanyian tu saya suka. Kecil still hyper, suka borak-borak, suka bergurau. Antara nyanyian, kecil ada kesibukan sendiri je. Hadi dirimu. So ini adalah lagu ketiga Takkan Pergi. Alhamdulillah dan orang kata dia semakin teratur. Pengalaman tiga ni syukur alhamdulillah kita orang semakin mature dalam penggambaran. Saya suka kerja dengan Karoshan, tu director yang terbagus dalam Malaysia yang saya nampak sekarang ni. I love you guys. Jangan lupa untuk dapatkan single terbaru Takkan Pergi di penyusup-penyusup radio yang anda suka. Anda boleh request dan kalau ada kat jantar tu boleh vote. Kalau tak tengok rugi, nak tengok toy.